Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Nur Diana Nawa Ibrahim dalam Siasa Seminggu. Walaupun selesai kes fitnah 2, sekali lagi Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim dikaitkan dengan pendedahan rakaman video seks yang dikatakan mirip beliau. Untuk itu, Siasat Seminggu mempunyai laporan lengkapnya sepanjang pendedahan kes itu berlangsung. Saksikan. Pada 21 Mac iaitu Isnin lalu, satu rakaman video seks yang didakwa mirip Anwar telah ditayangkan di Hotel Sri Carcosa, Ibu Negara. Rakaman video selama 20 minit itu hanya ditayangkan kepada media terpilih saja. Lebih dari itu, pihak yang mendedahkan rakaman tersebut mendesak Anwar meletak jawatan dan isterinya, Datin Sri Wan Azizah, dalam tempoh seminggu jika tidak mahu klip video didedahkan. Namun yang menjadi persoalan, identiti orang yang mendedahkan tayangan tersebut itu hanya dikenali sebagai Datuk T. Berikutan kontroversi itu, Ketua Umum Parti Keadilan Rakyat segera menafikan kesahihan video tersebut. Lantas selalu tepat jam 10.35 pagi, Anwar bersama isterinya telah hadir di Ibu Pejabat Balai Polis IPD Dang Wani, Kuala Lumpur untuk membuat laporan polis mengenai rakaman tersebut. Maknanya motif politik amat jelas. Dia menyerang pribadi dan karakter saya. Walaupun saya menafi keras dan tujuannya tidak lain daripada konspirasi yang pasti melibatkan golongan atasan. Pertama, anjuran cara terbuka kepada ketua pengarang, wartawan mengedar dan menayangkan video lucah. Polis atasan dan Menteri Dalam Negeri, Perdana Menteri tahu perkara ini dan membiarkan berlaku. Bolehkah di negara ini kita lihat di Carcosa Seri Negara dan di beberapa tempat lain notis diberikan tayangan video lucah yang melanggar, yang merupakan kesalahan jenayah berat dibiarkan, dan ini tidak mungkin tanpa penglibatan Perdana Menteri dan Menteri Dalam Negeri dan pihak atasan polis di Raja Malaysia. Sebab itu saya telah meminta mereka mengambil tindakan dan menjaga imej profesionalisme polis kerana membiarkan jenayah ini berlaku. Anwar dalam pada itu turut menuduh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hishamuddin Hussein terlibat sama dalam penayangan rakaman video itu biarpun dinafikan oleh Najib juga Hishamuddin. Sementara itu, misteri identiti siapakah Datuk T akhirnya terjawab apabila pada 23 Mac, Rabu, satu sidang media tergempar oleh Ahli Parlimen Sungai Petani mendedahkan identiti Datuk T. Beliau berkata ia sebenarnya didalangi oleh Barisan Nasional apabila terlebih dahulu telah dipujuk oleh UMNO untuk melihat video seks tersebut oleh bekas Ketua Menteri Melaka Tan Sri Rahim Tan Bicik dan Ahli Perniagaan Datuk Syazril SK Abdul Wah, juga Bendahari Pertubuhan Pribumi Perkasa Datuk Syuib Lazim. You know, yang saya pelik lagi itu ialah dia kata inilah tempat yang kami selalu hadirkan diri. Saya dengan Datuk Seri Anwar selalu hadirkan diri. Datuk Seri Anwar selalu main di bilik ni, saya main di bilik sebelah. You know? Then now you have your tape. Kalau you kata kalau orang nakal, show it to Datuk Seri Anwar, then someone to frame you. Tapi no, instead you go to the press, you go to the world. So saya agak nak tergelak pada kan, tapi saya diam lah. Jadi dia kata, dialah orangnya. So he was telling me he was very close to Datuk Seri, boss, he was using the word boss. Offer dia, okay, selepas boss ni dia kata, Datuk Joe, saya boleh arrangekan Datuk Jo jumpa dengan PM, period. Because I didn't ask, I didn't say yes or I said no. Okay, tapi lepas tengok, immediately after tengok dia kata, saya boleh bawa Datuk Jo jumpa dengan PM. Lepas tu dia katalah, I will take care of you financially, and I will take care of your security. Kemudian dia diikuti dengan, tolonglah bawa kawan-kawan lain, MP-MP lain. Yang juga saya diam. Selepas beberapa jam identiti Datuk T terbongkar, Tan Sri Rahim Tan Bicik dan Datuk Syazrid Iske tampil mengesahkan bahawa mereka yang terlibat dalam pendedahan skandal video seks kepada media Isnin lalu.
Sidang media yang bertempat di Hotel Impiana bagaimanapun tidak dihadiri Dato' Sheikh Lazim. Kerana ada pihak telah pun menyentuh diri saya lah dalam isu yang tertentu yang saudara-saudara sedia tahulah. Pertama, saya nak jelaskan Datuk T ini, Datuk T yang dicari ini sebenarnya ialah Datuk Trio. Datuk Tiga lah, Tri. Yeah? Trio tu, saya sendiri, Datuk SK dan lagi satu Datuk Syuib Lazim. Jadi kami ini telah pun berkawan begitu lama lah. Seorang ahli parlimen dari negeri Kedah misalnya telah membuat tuduhan seperti ini. Ya, yang berhormat, ahli parlimen ini dari kawasan Sungai Petani. Daripada Sungai Petani. Beliau datang melihat di dalam persembahan video ini. Dan di depan saya dan saksinya Datuk SK dan Datuk Syuib, yang berhormat ini yang menyatakan, "Hey, itu benar-benar tu. Itu sipolan tu. Ini ketua Pakatan Rakyat." Dia menyatakan kepada saya. Dan ada saksi-saksi yang seperti ini. Tapi malangnya bila beliau balik, beliau menelponlah, kerana Datuk Syuib dengan beliau ni macam anak buah lah. Beliau telah meminta supaya wang dibayarlah supaya ada macam dia kata pelincir. Saya pun tak faham mana pelincir ni, lubricant ke? Pelincir ya. Bukan jelly, bukan jelly apa. Bukan KY jelly tau. Ini pelincir ni dari segi politik ni nak mempercepatkan tindakan yang diambil itu. So with that, a week ago, I call Tan Sri. Tan Sri, because Tan Sri is in the know. Kami tiga orang. Datuk T itu bukan saya. Jadi kami bertiga. Three stooges kan, three musketeers kan. Tiga, trio. Alright, that's three. So I ask him, because kita ada protection daripada polis. Kita tidak pernah minta any protection daripada polis. Police have never been involved in this. So I ask Tan Sri, where can you get us a place that we can go in and go out safely? So Carcosa was identified. That's why we went there. We went there to see about 4 or 5 people. Right? We didn't know. When the reporters came, they left. Many came. Sampai 20 lebih, you know. And I took off. Because we didn't know our safety. I mean, nobody could guarantee my safety. And I took off. So a week before, that's why I told Tan Sri, please get me a place. I didn't want Kedah. No, wait, KL. Datuk Syuib is with us daripada dulu. Datuk Syuib is my family friend. I orang Sungai Petani. So we all together. Why you actually? I want you guys the best. That is all I want. Datuk Syuib, okay, please lah bagi anak menakan aku tengok pasal ini baik dengan Anwar. I bukan nak bagi dia tengok. He brought him in. And then I reluctantly assured it to him. Jadi itu maksudnya orang yang tengok lah. Dia. Ada a few people, our friend, just our friend. Yeah. Just we want some feedback. Just. Pakatan juga, tak ada. Pakatan dia seorang aja. Yeah. Are you 100% convinced that it's him? Are you 100% confirmed? I am 100% convinced because I'm in the tape. I am in the tape. I lied to you. Datuk T ni bukan saya nak bagi nama saya. I would have given you name. Many of you guys know me. Roman Booth was there. He's my friend. Semua tahu. Yesterday you just come out a press statement saying you are not going to hand over the video to the police. So why today you just take a U-turn? Is it under pressure of PDI just to view your identity? No, I received an SMS saying that Wan Azizah wanted to view the tape, and they want to send a mediator over to ask me for the tape, which you know I will never reveal because I do not want that thing to be published. Datuk Anwar is also my friend. Sehari selepas pendedahan Ahli Parlimen Sungai Petani dan pengakuan trio tiga Datuk, Ahli Parlimen Kelana Jaya Loh Goben dan Presiden Gerakan Anti Pendawaan Terpilih, GAPID Khairul Anwar Othman telah membuat dua laporan polis. Mereka menuntut bekas Menteri Besar Melaka Tan Sri Rahim Tambi Cik, Ahli Perniagaan Datuk Syazril Iskir Abdul Wah, Datuk Syuib Lazim ditangkap kerana kesalahan menyimpan dan mempamerkan rakaman video lucah.
Turut hadir ialah Ahli Parlimen Batu Tian Chua dan Ahli Parlimen Kapar S. Manika Vasagam. Dan kita juga mendesak pihak polis dan KDM untuk tidak ada campur tangan daripada UMNO dan juga Perkasa. Sebab dalam etika itu kita melihat bahawa golongan-golongan ini, iaitu golongan daripada watak-watak UMNO dan juga watak-watak daripada Perkasa, ada di dalam video tersebut. Dan saya nampak ini adalah satu kes yang perlu diambil perhatian. Kita mahu pihak polis kali ini untuk siasat, to investigate thoroughly dan juga tangkap segera ketiga-tiga orang ini. Ini yang by right you should arrest them and siasat. Tapi saya ingat sampai hari ini ketiga-tiga masih lagi bebas. Kita tamu lihat Menteri Ishamuddin nak saman itu. Now kita mau ditangkap dan disiasat ketiga-tiga ini yang mereka mengedar, dan juga section 922. So kita nak satu siasatan yang tulus, dan kita tidak mau Perkasa atau UMNO atau parti lain tidak mau. And also Perkasa saya ingat minta untuk suruhan diraja ditubuh. Saya ingat dalam kes ini tak payah. Dalam padi itu, menurut anggota Ahli Dewan Undangan Negeri Kota Alam Shah, Emmanuel Haran yakin bahawa ia merupakan satu lagi serangan dalam cubaan menjatuhkan Anwar. Beliau yang ketika itu dihubungi oleh wartawan Siasah berkata pendedahan rakaman video tersebut tidak sama sekali akan melemahkan Pakatan Rakyat. Malah ia memberi satu lagi semangat baru kepada parti itu untuk terus bangkit berjuang menegakkan keadilan. Orang sudah fed up dengan ini macam video-video skandal, skandal. Macam tak ada cara lain ke nak lawan dalam arena politiknya. Ini selalu skandal. Jadi kita rasa mungkin ada orang yang motif jahat lah. Mungkin dari sebelah UMNO ke. Dia tak tahan. Dia rasa ancam oleh pimpinan Anwar. Kalau menegakkan kebenaran, apabila dia dapat itu video, terus pergi ke polis. Apa nak buat macam drama, panggil wartawan ke Karkosa, buat apa? Itu pun sudah jadi satu kesalahan. Mengikut Seksyen 299 Kanun Keseksaan. Jadi sekarang orang nak tengok sahihan video itu, dia ada masalah lain. Apa itu cara dia buat itu salah? Jadi boleh ke nampaknya sekarang ketiga-tiga orang Datuk ini, ketiga-tiga orang atas, above the law. Nah, itu masalah kita sekarang. Kenapa mereka bermacam boleh maharaja lela macam surely glass houses should not throw stones. Jadi orang yang sentuh isu moral sendiri mesti bermoral. Jadi apabila kita tengok rahimnya nama alam, kita pun tak yakin lagi lah dalam cerita ni. Sebab dia sendiri seorang yang tidak berpegang kepada moral, ada seks dengan gadis bawah umur, macam-macam kalau di internet macam-macam cerita tentang rahim. Jadi pada credibility lah, dia punya credibility dan integriti tak ada. Macam mana nak percaya? Jadi tak ada isu moral, saya rasa rahim tak ada hak untuk sentuh isu moral lah. Rentetan dari itu, Angkatan Muda Keadilan mendesak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM segera menyiasat mantan Ketua Menteri Melaka Tan Sri Abdul Rahim Tan Bicik atas tuduhan merasuah pemimpin Pakatan Rakyat. Malah satu perhimpunan secara aman dilakukan di hadapan Masjid Jamek sejurus selepas semayang Jumaat, dan kemudiannya mereka yang diketuai Ketua AMK Pusat Samsul Mohd Iskandar Mohd Akin beredar menuju ke pejabat RISDA bagi menghantar memorandum. Bagaimanapun, Samsul membatalkan niatnya untuk menghantar memorandum kerana tindakan tidak profesional pihak polis. Katanya keadilan rakyat akan terus membuat desakan demi desakan kepada pihak berwajib sehinggalah keadilan dapat dilaksanakan. Tengah hari tadi, saya dan rakan-rakan pergi ke Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Kita buat satu laporan yang khusus berkaitan dengan kes ini, di mana dalam rakaman video tersebut telah diberitahu kepada seluruh rakyat ianya dinafikan dengan keras oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, dan kemudiannya ada unsur rasuah dan suapan. Ada di kalangan
mereka-mereka yang hadir, Rahim Tambici. Kita tahu Rahim Tambici ini bagaimana sifat dan karakternya. Dia merupakan pelaku penting di dalam kes ini. Dan ia memberikan sogokan wang kepada salah seorang pimpinan ahli parlimen dan juga keadilan. Dan sebab itu kita minta supaya di dalam kes ini beliau melepaskan jawatan. Meletakkan jawatan serta-merta pending investigation. Apa yang berlaku sekarang ini. Kerana beliau mengaku terlibat di dalam kes ini. Dan saya dah berasa cukup marah kerana dilayan seperti tadi. Saya tidak dibenarkan masuk. Saya hanya boleh pergi melalui pagar. Saya tidak boleh masuk ke dalam menyatakan pendirian kita secara berdepan dengan wakil atau dengan sesiapa. Saya kita tadi ada masalah dan tidak pernah berlaku ketika saya menghantar mana-mana memorandum, saya dilayan seperti itu. Sebab itu saya mengambil pendirian, saya tidak akan kompromi. Cuma kita akan serahkan memorandum ini kepada minister, menteri yang menjaga hal ehwal RISDA ini di suatu tarikh yang akan datang. Saya yakin saya tidak akan dilayan seperti tadi. Dengan itu, sekian saja siasat seminggu untuk kali ini. Kita berjumpa pada minggu hadapan.